Mutu seorang warga emas dan tinggal di pinggir bandar. Dia banyak menghabiskan masa di rumah berhubung bersama cucu-cucunya yang berada di bandar melalui internet. Apabila Mutu turun ke bawah untuk membantu isterinya mendapatkan resepi masakan, kualiti capaian internet terganggu dan panggilan video terputus. Memperkenalkan Jendela, satu inisiatif oleh kerajaan bagi penambahbaikan kepada infrastruktur komunikasi dan liputan akses jalur lebar. Langkah ini dijangka mengurangkan jurang digital di mana kawasan bandar, pinggir bandar dan luar bandar dapat menikmati perkhidmatan jalur lebar berkualiti tinggi. Jendela akan dilaksanakan secara berfasa, melibatkan penambahbaikan, peluasan dan kesaling hubungan liputan berkelajuan tinggi. Ianya bagi memastikan liputan meluas di seluruh negara dan kesaling hubungan untuk semua rakyat mengakses jalur lebar talian tetap dan mudah alih berkelajuan tinggi di seluruh Malaysia. Selain itu, kesemua penyedia perkhidmatan fiber akan terus menyokong industri ini dengan sokongan fiber bagi menampung kapasiti trafik 4G dan 5G yang dijangka akan meningkat dan memastikan pengukuhan asas gentian yang sewajarnya bagi memberi laluan kepada adaptasi teknologi masa hadapan seperti akses tetap tanpa wire, FWA dan 5G untuk mencapai agenda digital negara ini. Peningkatan jangkauan perkhidmatan fiber optik melalui Jendela membolehkan Mutu menaik taraf perkhidmatan internet beliau. Seterusnya, mendapatkan perkakasan internet terkini seperti mesh Wi-Fi untuk melayari internet tanpa sebarang gangguan di seluruh kawasan rumahnya. Ia juga menjadi landasan transformasi digital untuk mempertingkatkan tahap ekonomi rakyat demi kelangsungan sosioekonomi negara.